Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke Dedok My Channel. Dekat tangan saya ni ada satu produk yang saya baru saja beli daripada Shopee, iaitu makanan, satu produk jenis makanan. Dan produk ni dia bungkus, dibubuh dalam bekas yang agak fragile, iaitu bekas kaca. Dan disebabkan itu, seller ni dia letak stiker fragile kan. Kalau tengok guys tu, dia kata please be sure to record full video during packaging to protect your rights. Memang dia minta kita rakam video. Kalau-kalaulah dia punya barang ni rosak, pecah, adalah bukti untuk kita claim nanti, minta refund dan sebagainya kan. Biasanya kalau pecah ni selalunya kurier baling lah. Dan untuk pengetahuan anda semua, saya pegang ni pun saya rasa bungkusan ni agak selamat, tebal. Dia memang letak bubble wrap yang banyak. Biasanya kalau peniaga jual barang ataupun makanan yang dibungkus di dalam bekas jenis kaca ni, seller akan bungkus dengan bubble wrap yang cukup banyak. Kalau kurier baling-baling pun tak ada masalah. Mungkin kalau pijak je mungkin risiko lah. Kalau setakat baling tu, kalau letak balut dengan bubble wrap yang banyak macam ni, InsyaAllah selamat. Alright, kalau tengok ni, so far saya tengok, setakat yang saya tengok tak nampak lah kesan tumpah dan sebagainya. Bubble wrap pun memang banyak lah, letak banyak-banyak. Kalau nak beli bubble wrap banyak ni, makan modal agak ni, lebih RM1 ni. Yang tu kalau kita beli sikit lah kan. Kalau seller ni beli banyak, mungkin jatuh kos dia lebih rendah. Okay, yang ni sebenarnya saya beli apa? Saya beli sambal. Bukannya daripada Khairul Amin ya. Ini bukan sambal daripada Khairul Amin. Bukannya sambal nyet. Sambal nyet saya pernah makan lah. Ini sebenarnya wife saya bagi link. Sambal Bali. Saya pun tak pernah makan sambal ni. Saya tak tahu lah, wife saya nak, dia kata nak try, dia pun nak try. Jadi kami belilah. Alright. Ini ada promo sikit, kita boleh belilah. Okey, yang ni kalau ada gunting boleh pakai gunting. Saya waktu saya rakam video ni, saya tak ada gunting, saya pakai kunci je. Saya koyakkan dia punya solar tape tu, kemudian kita boleh buka bubble wrap. Alright, kalau anda beli produk macam ni walaupun dia tak letak stiker fragile ataupun dia tak letak arahan untuk rakam video, sebaik-baiknya kita rakam video sebagai pembuktian. Sekiranya kita dapat barang yang rosak, ada buktilah, kita baru je buka parcel ni, kita baru saja buka bungkusan, tutup tengok, barang dah rosak, mungkin bekas pecah ke kan. Tu kalau guna kaca kan. Kalau guna plastik pun sama ada, plastik tu boleh pecah kalau ada ni lah pressure, mungkin kena tindih ke ataupun baling kurier handle dengan agak kasar, memang ada kemungkinan bungkusan tu boleh rosak. Satu balang saja saya beli tapi disebabkan balang ni balang kaca, bekas kaca. Biasanya sambal ni dia akan letak dalam bekas kaca macam ni lah, sama aja dengan bekas sambal nyet Khairul Amin. Khairul Amin, saya nak sebut nama dia pun tersasul lah. Ini sambal Bali sambal Bali ni daripada syarikat Terebule. Saya pun tak tahu sangat. Sebenarnya wife saya pernah beli daripada syarikat ni melalui Shopee. Tapi dia bukan beli yang sambal Bali lah, dia beli sambal lain yang ada belacan tu. So far rasa dia agak sedap lah. Jadi kami nak try ni pula, beli ni pula. Harga dia murah sikit, sambal nyet ni mahal lagi. Yang ni lagi murah. Sambal Bali ni ingredient dia cili, bawang, serai dan daun limau. Memang beza lah, berbeza daripada sambal nyet. Kat atas ni dia tulis expired date, guna sebelum. Kalau tengok tu lambat lagi lah, bulan 7 2024. Saya buat video ni pada bulan Februari 2024 lambat lagi. Okey, inilah sambal Bali yang saya beli daripada Shopee, daripada syarikat Terebule. Minta maaf lah kalau saya salah sebut nama syarikat dia. Stok dia tak banyak. Saya beli waktu saya beli kat Shopee, tinggal sambal ni saja yang available, yang lain semua dah sold out. Kalau anda berminat, anda boleh check out link di dalam video description dan juga di dalam ruangan komen. Cuma saya tak janjilah, ni bukan saya yang jual lah, syarikat lain yang jual. Kalau anda tekan link tu dia sold out, memang waktu tu dah sold out lah.
Jadi anda boleh try, anda tekan link tu tengok. Kalau masih available dan nak try beli, anda boleh beli. Alright, untuk video ni sampai di sini saja. Terima kasih semua kerana menonton. Dan untuk anda yang berminat kalau nak beli sambal ni, saya ulang sekali lagi, link pembelian saya letak di dalam ruangan video description selagi stok masih ada. Jadi terima kasih semua kerana menonton. Jangan lupa subscribe channel Dedok Mai. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Bismillah.